都煮饭啊，也都能哎，能那么些种那个嘢，种嘅嘅木头，水泥哦，做成些木头嘅嘛嘛嘛，用些种板条去搭的是呢。我们要去跟我们老老一些木头的用些钢筋片，我杀了嘛，起用的，起来修家。Jemlah je, jemlah. Tapi nak, kalau ni hantar dah bebok dah ni, tapi muncul hati lah ni, jual ni tu tanda bebok macam ni lah. Terus ni mana tu sih? Nah, itu tu nanti ni apa? Kah, nak pernah dapat duit ni? Yo, ni apa? Kau nak tu? Jadi dah hawa sih macam orang jangan tak tali. Terus dia punya mana tu ni kau jangan ni, ni dia bau dia. Oh, bunglong ya, bunglong kering.别太那个，那好生的，啊，这个每天你莫写，天天的字都写的有白了，怎么意思呢？莫得写的有点了，哈哈哈。